Okey, pertama sekali kita ambil tool buka rantai-rantai uh, ataupun pembuka master. Tujuan ni supaya memudahkan kerja untuk kita buka ke crank, BB dan seterusnya proses memasang BB nanti. Okey, di crank arm sebelah kiri atau non-drive side ada dua Allen key yang bersaiz 5mm. Okey, kita buka atau loosekan dulu dua Allen key ni supaya kita dapat buka crank arm sebelah kiri dahulu. Kita gunakan hex key atau Allen key bersaiz 5mm. Okey, kemudian kita buka plastik cap atau safety lock. Ini bersaiz 6mm. Seterusnya kita cabut crank sebelah kiri. Dan dekat sini ada satu O-ring. Seterusnya kita cabut keseluruhan crank. Jika sukar untuk kita cabut atau keluarkan, kita guna mallet, sama ada plastik ataupun rubber type. Kita ketuk sikit hujung spindle tu supaya mudahkan untuk kita keluar. Kadang-kadang disebabkan oleh karat atau pasir, menyebabkan agak sukar untuk kita keluarkan crank daripada BB. Ini contoh BB standard berjenama Pro Wheel. Okey, untuk sebelah drive side atau sebelah kanan, untuk buka dia adalah ikut jam. Ini kita guna tool untuk buka BB standard Shimano Holotech tool. Okey, pusing arah ikut jam untuk membuka BB ni. Okey, seterusnya kita buka pula BB pada bahagian non-drive side atau sebelah kiri. Cara bukanya ialah lawan jam seperti biasa kita buka mana-mana skru.
kita ambil caliper untuk kita ukur berapa panjang atau lebar bottom bracket tube ni. Ini tujuannya adalah supaya kita dapat rujuk kepada manual bottom bracket yang kita hendak pasang nanti, sebab setiap bottom bracket ada ukuran tertentu. Jadi kita mesti tahu. Ini menunjukkan bahawa bottom bracket ini bersaiz lebar dia 68mm. Okay, kita ambil manual. Nanti kita rujuk berdasarkan saiz ni. Okay, ni sima ceramic bearing yang kita akan guna. Kita akan gantikan. Okay, ni contoh manual untuk pasang SRAM crank MTB size 68mm. Jadi setiap BB side atau bahagian BB kiri dan kanan ada spacer yang perlu kita tambah atau letak merujuk kepada manual tersebut. Okay, untuk crank pro wheel ni kita follow Shimano MTB 68mm. Cuma sebelah kiri drive side tu kita kena tambah sedikit spacer 1mm dan 0.5mm. Okay, kita pasang ceramik BB ni pada sebelah non-drive side atau sebelah kiri dahulu. Gunakan satu spacer 2.5mm. Dan sekiranya longgar, kita tambah spacer 1 hingga 0.5mm. Okey, untuk ketatkan BB Shima ni, kita gunakan bottom bracket tool, jenama Shima juga. Okey, ini dia datang satu set. Kemudian kita ambil torque wrench, setting kepada 40 hingga 50 Newton. Dan untuk ketatkan sebelah kiri, caranya adalah ikut jam, sama seperti mana-mana screw. Okey, ni contoh bahagian kanan. So ada tertulis Newton, berapa yang kita perlu untuk ketatkan. Okey, sebelah kanan kita gunakan 2 spacer 2.5mm. Okay, untuk ketatkan pada sebelah kanan atau drive side, caranya adalah lawan jam. Jadi sebelah kanan dia terbalik daripada sebelah kiri. Kemudian kita ambil Shima BB tool dan ketatkan menggunakan torque wrench. Okey, kita ambil crank dan kita sapu sedikit grease. Ini saya guna lithium grease. Kita boleh guna grease yang sesuai untuk basikal. Kita sapu pada bahagian yang bersentuhan dengan bottom bracket. Ini adalah untuk mengelakkan bunyi
creaking ataupun untuk elakkan karat. Dan nanti memudahkan untuk kita buka jika tiba masa untuk servis nanti. Dan sedikit juga kita sapukan pada bahagian bearing. Masukkan kembali crank, press sehingga hujung crank. Okay, kita sapukan sikit pada spindle. Ini juga untuk nanti memudahkan kita untuk buka crank arm. Kita pasang kembali crank arm sebelah kiri. Okey, pastikan kita mula pasang plastik cap dulu. Yang ni tak perlu ketat sangat, lebih kurang 1 hingga 2 Newton saja, atau kita hanya ketatkan menggunakan tangan saja ataupun jari. Kita ambil Allen key 6. Tak perlu terlalu ketat, just untuk secure crank arm, dan crank arm tu rapat pada bottom bracket. Okay, seterusnya kita ketatkan crank arm Allen key yang bersaiz 5mm pada dua-dua bahagian. Kita ambil torque wrench size 5mm, kemudian set kepada 15 Newton ataupun 14 dan ketatkan. Ini sangat penting ya, sebab pengalaman saya kadang-kadang bila kita servis customer punya basikal, kita dapati banyak crank yang longgar, dan pernah satu kes dapat crank tercabut ketika kayu. Okey, kita test pusing. Dan kalau kita lihat kat sini, bearing seramik ni sangat lancar dan smooth ya. Crank dapat berpusing banyak kali, tidak tersekat-sekat. Okey, seterusnya kita ketatkan kembali chain link atau pasang balik rantai. Okey, selesai proses upgrade bottom bracket daripada standard kepada ceramic bottom bracket. Okey, ini contoh BB Tools Sima. Ini mengandungi satu set BB. Dia boleh buka BB daripada press fit, daripada BSA, press fit, buka dan pasang.